Okey, kembali ke cerita sepik kata kali ini. Cara-cara nak dulu. MC delivers. Make delivery. Jadi, kita buka ini, ha, tulis ni. Okey, maaf lah. Tak hati sebut sikit nyawa dia ni. Dan, kita tekan dulu. Okey. Okey, sementara nak tunggu jap. Okey, dolet ni sat je kot. Tahu apa minit. Okey, sekejap saja. Okey, sudah $1. Wow. Hebatnya. Okey, sudah $1. Dan kita untuk menunggu memasang. Dan buka. Kita tunggu dulu dia buka benda ni. Dan tekan pesan. Okay. Oh. Inilah menu-menu ni. Okay. Ada burger ala cheese and velo meat. Macam-macam ada. Dan minuman. Pencuci mulut. Okay. Korang boleh order je apa-apa pun. Sunday coklat ke. Tak kira lah apa-apa pun. Dan Crazy Horse. Oh, ini apa? Oh. Ini lah. Berhantaran dia. Tengok tu. Boleh order macam-macam. Burger. Macam-macam burger berapa tingkat ke. Macam-macam burger korang boleh beli. Okay. Yang lain tak ada lagi lah. Okay. Mega, Mac ke, Big Mac ke. Pilih je yang mana pun. Okay. Berapa ringgit ni? RM11.90. Kalau korang ada duit lah. Yang tak ada duit janganlah beli pula. Yang sampingan ni apa? Oh. Korang boleh order M corn, Lil corn, L corn, bubur ayam. Nanti lah kami beli. Tak ada duit. Ada sebenarnya. Tapi tak boleh lah. Kena marah pula . Dan ni pun cuci mulut dan minuman. Okay. 100 plus medium, Coca-Cola, Sprite. Beli je berapa pun. Tak kisah. Tak free . Dan yang last kali ni. Minuman lah yang tadi tu. Dan Happy Meal. Korang boleh pilih. Oh. Ada apa? 1, 2, 3, 4, 5. 5 je. Kira banyak. Ada bubur ayam, cheeseburger. 4 paket chicken. McD nugget, air goreng. Macam-macam lagi. Okey, tu sahaja kami nak tunjuk. Jom tekan button like and subscribe. Okey. Okey, tu sahaja. Cara-cara nak download. Nombor tekan ni. Ya. Yeah. Nombor tekan ni. Lepas tu tulis ni. Tekan ni. Buka. Senang je. Ataupun yang tak tahu, kami akan post dekat YouTube. Okay. Instagram tak tahu lagi. Ni apa pula. Nanti lah. Okay. Itu sahaja kami nak cakap. Okay. Bye-bye. Assalamualaikum.